kita belilah. Bye. Ramai orang jual bis bandar tu 200-250. Saya beli kat in-game, saya tak beli kat orang. Okey, kita bayar lah eh. Saya rasa worth it lah. Saya rasa tak menyesal lah beli. Sebab dapat permanent key sunai, permanent T-Rex dengan permanent mamut. Lepas tu duit lagi kan. Fragment dengan duit ni tak adalah sangat. Saya sebab ada permanent key sunai ni. Permanent key sunai dengan permanent T-Rex ni. Fruit pun beli, dibagi kan. Beli kat store tu je sih. Tak nak. Beli kat in-game. Beli nanti dia masuk store. Okay, kita nak tengok. Kita beli dia masuk store. Baca bismillah. Jangan sebut headshot pula. Beli Z. Beli. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, tag beli guys. Saya beli. Beli. Okay. Ramai dah men-spam beli ni. Kita belilah eh. Tinggal kosong. Your balance after this transaction will be kosong. 599. Will you to buy this beast bundle? Baiklah, tekan dah ni. Tunggu pukul 12, kenapa? Ada less lagi ke? Tekan. Jangan beli. Tekan je captain, sama je kan. Beli eh. Oh, saya sudah beli. Wow. Masa stop pemandan Kisunai inventory, pemandan Mahmud dapat duit lagi. Tutup mata tekan, kita tengok adakah. Ni redeem apa? Oh, dia masuk, lepas tu kita redeem ah. Redeem apa ni? Ke tak payah. Oh, maknanya kita boleh buat trade kan. Dia masuk dalam store, lepas tu redeem lah. Redeem dapat lah. Kena redeem lah. Oh, kena redeem je. Kalau tak nak tak payah redeem. Asal pula tak nak. Jangan redeem. Redeem je baru tak rugi. Buat giveaway. Buat giveaway pun menang eh. Serius lah. Redeem nanti dapat permanent. Oh, redeem. Okey, kita try redeem Kitsune. Adakah akan dapat permanent? Redeem. Permanent Kitsune. Lepas tu kita tengok dekat mana. Shop eh. Ada tak? Cung. Yeah, on. Yeah. Betul guys. Saya on. Mana lagi tadi? Mama nak redeem lah. Dua ni boleh ni lah. Buat gift ni. Buat apa? Trade. Boleh ke dapat? Dapat apa ni? Gas mamut dengan T-Rex. Gas je. Tak payah. Redeem je semua. Berapa minit lagi tu? 2 minit lagi. Redeem all je. Mamut buat levy lah. T-Rex redeem. Bagi saya lah. Okay, siapa nak eh? Berapa ringgit bundle tu? Berapa guys? 599 berapa guys? Kalau ni? 6K rubok berapa ringgit tu? Oh, ramai yang nak eh? Ramai nak T-Rex eh? Okay, saya ni lah. Saya bagi korang lah. Alamak, saya dah ter-redeem lah. Macam mana guys? Saya dah ter-redeem T-Rex lah guys. Tak boleh lah nak give. Aduh. Baru nak buat giveaway. Saya tertekan redeem lah. Macam mana? Tak apalah. Tak apa eh. Alah, mamut pun redeem lah kan. Okay, mamut, T-Rex. Okay, sekarang saya ada berapa permanent ni? Rocket, spin, chop, spring bomb, Buddha, mamut, T-Rex dengan Kitsune. Reward untuk diri sendiri guys. Setahun dah main Roblox. Block Fruit takkan. Tak ada apa-apa kan. Akhirnya dapat beli. Kata macam mana dapat banyak Robux. Saya ni kan jual baju. Light dengan. Oh, light. Bebek, siapa nak? Dapat light je.
Memang hampir lah event ni, guys. Berapa harga dalam ringgit Malaysia? 200 lebih kot. Tak risau dah kalau termakan fruit jelek. Ha, ha. Nak live, ambil lah masuk. Macam sengaja je redeem tu. Mamat untuk panjangan atau pakai kilevi. Ada orang dapat dos, serius lah. Siapa dapat dos? Beri ni.